Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul qatam amma ba'du. Kita sama balik kitab kita ni Tafsir Azha. Ah jilid jilid kelima lah. Dr. Hamkar dengan Dr. Hamkar Kita masuk baca surah Yunus. Sekarang ni nak baca tiga ayat surah Yunus ayat 8 9 70 ni. أنا بالله من الشيطان الرجيم قال اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون عَلَى الله ما لا تَعْلَمُونَ katakanlah mereka الله الله ولدا Subhanahu wa suci dia. Huwal ghani dia maha kaya lah tak memerlukan anak gawa lah. Kepunyaannya lah, kepunyaannya lah apa yang ada di semua langit dan apa yang di bumi. Tidak ada pada kamu sedikit pun alasan tentang itu. In indakum min sultan bihazara tak ada sedikit pun alasan tentang itu. Apakah akan kamu katakan tentang Allah hal yang tidak kamu ketahui? Ataqul na'lallahi ma'ala ta'alimun Ayat 9 sembilan lah. Kul inna alladhina aftaruna ala Allahi al-kadhub la yuflihun. Katakanlah, sungguhnya orang yang mengadakan suatu kedustaan atas nama Allah, tidaklah mereka akan menang. La yuflihun. Tidak mereka tak menang, tak berjaya. Kata ayat ke-70. Mata'un fid dunya, thumma lina marja'un, um, thumma nuziquhumul al azab al-shari'da bima kanu yakfurun. Kesenangan sementara dunia Kemudian itu kepada kamilah tempat kembali mereka Kemudian itu Akan kami rasakan kepada mereka Azab yang sangat sekali, sangat pedih sekali lah. Syadid Sangat kuat, sangat sekali ha, dari Dengan apa yang telah mereka kufurkan Bimakan yang kufurun Maka'un fi dunia Kesenangan dunia ini sementara dah. Ha, Kita pergi pula kita sambung lah perbincangan syarah uh, tafsir ni uh, Dr. Hamka tajuk utamanya Allah tidak beranak lah dengan tiga ayat ni poin utamanya Allah tidak beranak lah salah satu kekufuran dan kemusyrikan lagi yang didapati oleh Rasulullah SAW waktu beliau mulai dakwah di Mekah <coughs> masa Nabi di Mekah lagi dakwah dia tu ada dah uh, syirik jenis ni ni iaitu kepercayaan Quraysh bahawa Allah Ta'ala beranak. Bukan Kristian saja, Bukan Quraish pun percaya bahawa Allah ni beranak. Menurut kepercayaan mereka, kebanyakan daripada berhala itu ialah pelambang anak perempuan Tuhan. Ha, ya, kalau berhala tu lambang anak perempuan Tuhan kata. Sebab itu, kebanyakan nama perempuan Musa lah. Nama berhala itu menjadi perempuan anak. Di samping kepercayaan Quraysh, jadi mungkin menjadi pokok kepercayaan pula bagi kaum Nasrani bahawa Isa Al-Masih putera tunggal Tuhan pula. Itu Kristiannya... Dan sebahagian pula daripada orang Yahudi pula berkata bahawa Uzair putera Tuhan. Anak Tuhan juga. Setengah penyelidikan sejarah merpendapat bahawa yang dimasukkan dengan Uzair itu ialah Oziris. Yang menurut kepercayaan orang Mesir kuno ialah anak Tuhan pula. Oh, Mesir kuno pula dah Oziris. Kepercayaan ini menyenang masuk ke dalam kalangan setengah Bani Israel. Kerana pergalan 4 atau tahun dengan orang Kepti Qopti iaitu bangsa Nifra'un. Jadi pengaruh mempengaruhi lah asalnya daripada Mesir kuno dah lepas tu bawa, -bawa ke dalam orang-orang oh, okay, banyak surat A yeah. kerana hubungan yang lama lah kau 400 tahun, tahun lah dijajah, jadi hamba dan sebagainya lah maka seluruh kepercayaan tentang Allah beranak ini selain daripada yang tiga ini tiga yang tiga tu tiga hak kita bincang lah, Quraish, Nasrani, Yahudi atau Mesir, adalah salah satu cabaran dari kemusyrikan yang merata-rata di zaman dulu tu banyak lah. Sebab dengan menegakkan percayaan bahawa Allah beranak. Dia ada bukan pula lah pemujaan dan penyembahan kepada dia ke anak tu. Dia puja anak lah. Ha, macam kita. Kalau ni ingat puja Tok wali lah. Eh. Ha, ni pun puja anak. Dia kata yang jauh doh, Tak nampak dah. Dia pun buat perantara ni kan, lah. Eh? Dan dianggaplah dia bersyarikat dengan Allah. Maka datanglah ayat ini. Mereka katakan Allah mempunyai anak. Ha, permulaan ayat ni Ada yang mengatakan bahawa anak Allah itu banyak. Ha, ada yang kata Tuhan, anak Tuhan ini banyak. Anak Allah banyak. Sebagai kepercayaan, musyrikin Quraish tadi lah. Dah habis semua sekali. Pakat kena puja belakang dah. Di samping Allah. Ada yang mengatakan bahawa anak itu tunggal. Nah, sebagaimana dengan Nasrani lah. Ya, kata Al-Masih tunggal. Ha, nah, disusulah kepercayaan ini. Sedemikian rupa. Sehingga antara bapa dengan anak dan Ruhul Kudus dijadikan satu meskipun dia tiga Trinity dah. dah. Ha, kepercayaan Trinity atau Trinitas dah ataupun Trimurti. Ha, sehingga Kristian tidaklah boleh percaya pada Allah sahaja sebagai Tuhan tunggal. Ha, tapi mesti pula percaya bahawa Allah itu pun adalah Masih dan Masih itu adalah Allah dan Allah serta Masih itu adalah Ruhul Kudus. Capu gaya Ruhul Kudus kita ni. <laughs> apa? Nah, apa, Nabi eh, Jibril lah. Ya, habis, capu habis. Tidak boleh ketiga tiganya dipecah-pecahkan. Maka dengan kepercayaan kaum Quraysh atau kepercayaan kaum Nasrani ini teranglah bahawa kekuasaan Allah tidak satu padu lagi pada zat ini sendiri. Ha, tetapi telah terpecah dengan yang lain. Ha, ada syirik lah. Maka berkatalah Tuhan pada sambung ayat Maha Suci Dia. Atau subhanahu masuci dia. Yang berarti masuci ke Allah dan membersihkan Allah daripada persekutuan. Kerana bersekutu baik dengan nama berteme ke atau dengan nama beranak ke betapa pun sesunanya sekali-kali tidak layak bagi tidak layak tidaklah layak bagi pertuhanan tidak layaklah bagi tuhan kan. <coughs> ha suci dia tidak mungkin dia berteman berkawan dengan siapa-siapa dah. Gu bersekutu atau beranak. Sebab semuanya mengurangi kekuasaan Allah yang mutlaklah. Ha, dan sambungan ayat tu dia kaya kepunyaannya lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi. Dia kaya sebab itu dia tidak memerlukan anak. Ah ha, seluruh benda sejak yang lebih kecil dari zarah yang sebesar zarah ataupun yang lebih besar daripada zarah. Ha, dia sendiri yang Nah, dan sendiri sendirilah yang menguasainya dia. Segala yang bernyawa di semua langit dan bumi adalah hamba-hamba Allah belaka. Budak, ha, hamba belaka dan Allah belaka. Allah yang maha kaya tidaklah memerlukan anak. Hanya kita manusia yang memerlukan anak. Banyak hal yang menyebabkan kita rindu sekali mendapatkan anak. Apa, -apa kita nak anak ni? Pertama kerana ingin nama kita janganlah hilang begitu sahaja. Kita menginginkan keturunan buat menyambung nama kita. Kerana kita takut akan mati dengan tidak meninggalkan jejak anak gila. Sedangkan Allah ada selalu tidaklah pernah mati dan tidak takut nama Allah namanya akan hilang saja kalau tidak meninggalkan keturunan. Tuhan tak apa lah kita ni manusia ni mati semua. lah dah. Yang kedua orang yang merindukan banyak anak dan melihat anak itu beranak, bercucu dan berkeluarga besar untuk menjadi kebanggaan dan perhiasan. Sedangkan Tuhan Allah telah menciptakan seluruh alam ini sebagai bukti dari kekayaan dan keagungannya. Yang ketiga, orang yang ingin beranak untuk membantunya di hari tua sedangkan Tuhan Allah tidak pernah tua dan tidak perlukan pembantu dah. Orang tua ni ha sakit ke apa gak nak jemu anak lah, tolong-tolong dah. Yang keempat, betapa pun kekayaan manusia banyak berlimpah-limpah ruah harta benda nya. Kalau anak tidak ada menjadi tidak tidak ada adalah nikmat pada harta tersebut dah. Ha nikmat-nikmat harta cari banyak-banyak pun sebab anak berasa tidak, tidak anak tak ada dah. Jadi berasa boring dasar si ki dia okay, buat dia dah. Itu ha, itu sebabnya maka harta dan keturunan tidak dapat dipisahkan. Sedangkan Allah kaya raya sebab semua dia yang umpunya dan tidak merasa takut, tidak berguna ha ti, tidak berguna hati tak takut dia. Sebab dia tidak perlu kesambutan dari anak-anak. Ha. Allah kaya pada pula pada zatnya dan untuk zatnya selama-lamanya Allah Maha kaya tak perlu kesuatulah. Lalu sabda Tuhan selanjutnya tidak ada pada kamu sedikit pun alasan tentang ini. Artinya bahawa kamu yang mendakwakan Allah beranak itu tidak ada mempunyai dasar fikiran atau alasan yang timbul daripada fikiran teratur untuk menegakkan pendapat itu. Sultan di ayat ini <coughs> Sultan di ayat ini diartikan alasan Sultanul al Mubin tu Sultan tu bukan raja tapi dia alasan Padahal artinya asal dari sultan ialah kekuasaan. Ha tapi sebenarnya maksudnya kekuasaan nak sultan lah. Tapi sini maksudnya alasan. Lah. Maksudnya kalau seorang punya pendapat fikiran yang benar dia kuasa dan sanggup pertahankannya. Ha, dia punya kekuasaan untuk menegakkan perkara itu. Tapi kalau pendirian itu tidak benar, tidak sihat menurut akal, jika datang bantahan yang tegas dengan fikiran sehat, dia akan gugur dan tidak dapat dipertahankan lagi. Sebab itu kalau kita adakan pertukaran fikiran mendalam sampai kepada zaman kita ini pun dengan golongan-golongan yang mengatakan Allah beranak itu, Akhirnya mereka sampai juga kepada tauhid. Kalau bahan-bahan mendalil, dia ya sampai kepada tauhid. Dan kalau mereka pertahankan juga penderian Allah beranak itu, cara mempertahankannya pun menjadi berputar belik. Hmm. Jadi dia nak pertahankan Allah beranak. Ada anak, -anak ni macam-macam berputar belik saja dia. Menegakkan benarnya basah kira dia. Selanjutnya datanglah hujung ayat. Apakah kamu akan kamu katakan tentang Allah? Hal yang tidak kamu ketahui hujan apa-apa Mengatakan suatu perkara yang tidak diketahui atau tidak timbul dari pengetahuan masyarakat masuk akal adalah satu keburukan. Maka pertanyaan di hujung ayat ini adalah sebagai suatu hardikan atas keburukan, kejahatan keburukan dan kekufuran. Terutama dalam saat akal wajib dipergunakan buat nilai suatu Ada ha, masa-masa wajib guna akal eh? Jangan untuk guna untuk guru saja kata lah ha, Al-Badawi berkata dalam Ayat ini menunjukkan bahawasanya Setiap perkataan tidak berdalih kat adalah yang tidak berdalih beralasan adalah satu kebodohan lah. Tiap perkataan mesti ada hujah Untuk guru setan mana pun bukanlah semata-mata. Ego sombong tak sebi hujah Dan suatu kepercayaan yang tidak dapat tidak mestilah yang tegas dan dapat dipertahankan. Sedangkan taklid iaitu turut terutan orang saja di dalam soal kepercayaan tidaklah dapat terima Ada orang yang bahas kalau email ni. Kalau tak yakin betul-betul tak diterima lah. Ha, Bukan betul-betul. Tentang peringatan atas kebodohan Pendirian bahawa Tuhan Allah beranak ini telah dibicarakan juga dalam surah Al-Baqarah Surah Ali Imran, Surah An-Nisa, Surah An-Maidah, Surah An-Na'am Sudah itu dalam surah Yunus di ayat ini Dan dibatang lagi dalam surah Al-Maryam dan surah Al-Maidah Semua tu banyak-banyak surah tu po Poin dia Allah tu As a Ada dah Banyak surah-surah besar panjang Kita cerita pasal ni nah? Oleh sebab itu maka kata ikhlas tauhid dan Islam demikian juga fitrah adalah mengandungi satu makna belaka iaitu menyatukan fikiran kepada keesaan Allah yang mutlak. Satu fikiran bukan jadi wajhatul wujud atau bercampur ataupun atau, dengan alai tu Tuhan dah. Okey dah. Tapi semua tu satu fikiran Allah tu Maha Esa dah. Kalau sudah terdapat fikiran sesuatu gejala fikiran bahawa ada lagi yang lain yang berkuasa bersama Allah di samping Allah yang dinamai syirik nescaya rosaklah tauhid rosaklah ikhlas rosak Islam dan fitrah itu dia. Maka bersabda Allah selanjutnya maksudnya katakanlah sungguhnya orang yang mengada-ngada ke suatu kedustaan atas nama Allah pangkal awal ayat ni sebenarnya mengada-ngadakan mengarang-arangkan menjadikan suatu khayal fikiran sebagai satu kepercayaan. Ah ha, mendengar ya jangan kata suruh habis pakai percaya. Mengarang-arangkan bahawa Tuhan Allah itu beranak, anak tunggal atau anak banyak, anak lelaki atau perempuan atau pemaharangkan barang yang tidak ada nas yang sahih bahawa Allah mengharamkannya atau menghalalkan barang yang nyata telah diharamkan oleh Tuhan atau menambah-nambahkan syarat daripada apa yang telah tergaris dengan nyata oleh Tuhan atau menguranginya dan lain-lain sebagainya. Ha, jadi benda ni hak boleh merosak okay, akidah. Eh. Semua seumpama berbagai macam gerakan tasawuf yang mengatakan kalau kita sudah yakin kita tidak perlu lagi beribadah lagi ni. Ha dah. tasawuf lah ayat pergi tu asalnya. Ataupun mewajibkan membaca ayat baca ayat Quran sebagai wirid padahal tidak ada keterangan daripada Al-Quran dan hadis. Ha, ia kata Quran hadis. Padahal tak, ada, tak ada dah. Semuanya itu tidaklah mereka akan menang. Ujung ayat Artinya sekali perbuatan mereka mengada-ngada itu tidaklah akan berhasil untuk mencapai kemenangan di akhirat. Tidaklah amal mereka akan terima oleh Tuhan. Khususnya tidaklah apa dan siapa yang mereka katakan bersekutu dengan Allah itu. Atau apa yang mereka katakan anak Allah itu Ha, akan dapat menolong mereka dan melepaskan mereka daripada sesan api neraka di akhirat. Hmm. Lepas tu? Kesenangan sementara dunia pangkal ayat 70. Eh, permulaan ayat 70. Perbualan ayat ini adalah jawapan dari pertanyaan yang mungkin timbul kerana orang hanya melihat kenyataan yang zahir saja, terutama di zaman ayat ini mulai turun. Orang Quraisy yang pertahankan kesyirikan yang mengatakan bahawa berhala adalah lambang daripada anak perempuan Allah. Atau orang Nasrani yang mengatakan bahawa Masih itu anak Allah yang tunggang. Dalam ayat di atas, ditegaskan bahawa seluruh keyakinan yang mengada-ngadakan dusta atas nama Allah Tidaklah akan beroleh kejayaan atau kemenangan padahal dalam kenyataannya waktu itu hidup mereka senang kekayaan mereka berlimpah ruah ya. kerana memang orang yang fikirannya dangkal hanya melihat kenyataan yang terlihat oleh mata saja Dia ya, kira bahagalah nampak zahir harta kata usang apa dah dia tidak memikirkan kelanjutan kesan sampingan dah ya, apa kata besar banyaklah kos dia dah sombong macam, -macam lah. sempama di zaman kita ni ada orang berkata kalau tidak berani menipu tidak akan dapat hidup senang dah Cubalah lihat si Anu. Kekayaannya banyak sebab dia ber, berani korupsi berani apa rasuah ne. Tapi si Fulan melarat tidak senang. Tidak sedang menyedang sebab dia terlalu jujur Betul pesodek kita. Ha, maka datanglah pangka ayat 70 ini. Menjawab keraguan. Itu bahawa. Ha, bahawasanya. itu ialah semata-mata mutak mata unsur muta dunia adalah ha, kehidupan di dunia lah sementara dunia kita artikan mata itu adalah kesenangan sementara sebab itu maknanya tidak lama sebab dia hanya semata-mata kesenangan dunia kesenangan dunia ini amat terbatas waktunya sepanjang-panjangnya hanyalah sekadar di kalau manusia hidup. masih hidup saja lah sesudah dia mati habislah atau ketika dia masih muda Setelah dia tua, habislah. Atas ketika dia masih sihat. Setelah dia sakit, habislah. Ha, dah. Kemudian itu kepada kamilah tempat kembali mereka mati dan pulang kembali kepada Allah. Dikala nyawa telah bercerai dengan badan, segala kesenangan sementara atau matak di tadi pun habislah dia. Tidak ada lagi yang akan dibawa ke negeri akhirat. Segala kebesaran, kemegahan, pang pangkat dan kedudukan, pengaruh dan kekuasaan, kekayaan dan kelebihan-kelebihan telah menyilaukan mata orang yang terpesona tadi. Habislah pada hari itu. Bangkai manusia yang telah tergelimpang dia ada artinya lagi kalau dipakaikan pada pakaian tersalut emas. Bahkan emas tanpa mana pun manusia mati. Dah. Kemudian itu akan kami rasakan mereka azab yang sangat sekali. Dari sebab apa yang telah mereka kufurkan itu. Dapatlah difahamkan bahawa azab yang pedih yang akan diritai pada saat kelak. Kembali pada Tuhan itu sebabnya ialah kerana mengadeng-adengkan dusta atas nama Allah. Ia itu mendustai jiwa murni sendirilah. Mendustakan fitrah. Ha, ada orang yang selalu berusaha menyesuaikan kehendaknya dengan fitrahnya sehingga halus perasaannya dan bersih hati nuraninya. Di dunia ini sahaja pun akan merasai suatu tekanan batin apabila dia telah berdusta. Kata dia belawak, ya okay. so, sikit pun rasa ya. Dia akan diseksa oleh dustanya sendiri. Dia. Apabila kita telah mati, artinya berpindah daripada hidup dunia yang fana kepada hidup yang kekal abadi atau hidup yang sebenarnya tentu akan merasa lebih hebat lagi tekanan batin itu. Sebab itu kalau orang kena azab kerana dosanya. <coughs> sebab dosa itu seluruhnya adalah kudustaan atas dirinya sendiri. Terutama puncak-puncak dari sekalian dosa iaitu persekutukan Allah. Maka azab yang terimanya itu adalah hal yang wajar. Ha, Tuhan tidak melakukan nyanyi zulm, zulm kepada hamba-hambanya. Lantaran itu beranilah kita mengumpulkan satu misal. Misalkanlah seorang yang terlebih dahulu melemparkan sekalian agama dari dirinya, membuang sekalian kepercayaan baik Buddha, Kristian, Yahudi, Hindu, Islam dan sekalian ajar agama yang ada pada dunia ini. Kemudian dia hendak mencari satu kepercayaan saja dengan menyaring kembali sekalian intisari uh, sekalian agama itu dengan menggunakan akal murni. Dan dia mencari dengan jujur, niscaya akhirnya dia akan sampai kepada akhirat dari segala agama itu, iaitu Memang ada yang menjadikan alat ini dan mengetat, mengaturnya. Dia tidak mungkin dia berbilang-bilang. Dia mesti satu, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dia tidak bersekutu dengan yang lain. Dengan demikian, dia menjadi Islam kembali. Itulah perbahasaan dia. Allah alam subhanakallah wa hamdika Subhanahu wa hamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.